Exclusive. Ini adalah kegiatan anuar di National Endowment for Democracy, NED. NED ni yang kita tahu memang di belakangnya memang Yahudi. Memang Yahudi, dia Yahudi di belakang ini. So ini adalah dokumen kegiatan anuar dengan NED yang bakal kita akan reveal lah lebih detail lepas ini. Jadi saudara mempunyai banyak lagi dokumen. Banyak lagi dokumen. Ini cuma 10% saja. Ini foundation for the future yang kita ada. Dan banyak lagi yang kita akan dedahkan. Exclusive. Saudara tidak mempunyai dokumen, maknanya tak betul. Tak betul. Dokumen terlalu banyak. Dia mempunyai sebuah pejabat buat kita misi. Pejabat yang dinamakan di bawah syarikat Anwar Ibrahim Consulting Associates. Yang mana ada 5 orang bekerja, Muslim, budak muda. Ada yang daripadanya warga Pakistan, ada daripadanya warga Turki yang telah menetap di Amerika Syarikat. Menerima gaji 5 angka US dollar setiap bulan. Dan saya lihat pekerjaan pejabat itu daripada tahun 2006 ke tahun 2007 sepanjang 2 tahun hampir 2 juta US dollar. Mana Anwar Ibrahim dapat duit ini? Exclusive. Ini satu contoh surat Anwar kepada Robert Zolli, rakan Anwar di luar negara, Presiden Bank Dunia. Dokumen ini adalah ketika Anwar menjadi Chairman Foundation for the Future. Dan kalau kita tengok dalam list ni, ada dekat sini nama Shahreza. Yang kita tahu Shahreza ini girlfriend kepada Paul Wolfowitz pada ketika itu. So ini membuktikan hubungan Anwar dengan Wolfowitz lah. Exclusive. Ini semua dokumen-dokumen rahsia yang tidak terdedah kepada umum. Tak terdedah kepada umum. Dan minit mesyuarat pun ada. Agenda semua ada dalam ni. Dan kita akan dedahkan. Kita akan dedahkan dokumen-dokumen daripada pejabat di Washington, AIC, Anwar Ibrahim Consulting Associates. Surat kepada Elko, ada surat kepada Wolfowitz daripada NED, banyaklah surat-surat ada kepada Jimmy Carter, pemimpin-pemimpin Yahudi, semua ada. Dan kita akan dedahkan, insyaAllah kita akan dedahkan.